Ah, kaki depan, tangan macam ni ha. Alah bangang ni kau ni. Dia gitu kak. Dia tu kak. Kaki depan. Tangan ke belakang. Tangan ke belakang bangang ya kau ni. Tangan tu depan. Tangan ni belakang. Alah. Langkah. Alah. Payah kau ni. Kau tengok dia ni ya. Okey. Tangan depan. Pandang ni ya. Tangan depan. Macam ni. Kaki pun depan. Betul. Langkah. Alah bangang. Alah kau ni. Koci-koci tak nak mampu. Susah kandan lah. Asal bangang sangat kau ni. Kau tengok Dan ni. Macam ni. Tengok Dan. Kau yang mampu eh. Tengok Dan. Bangang eh kau. Alah. Okay. Dia togak balik. Dia togak. Dia togak. Okay. Langkah depan satu. Tangan kat belakang tu. Dan dah kobar belakang tangan. Susah betul lah kau ni. Koci-koci tak nak mampu. Susah macam korang betul lah masuk askar ni. Bangang betul. Macam dok koci. Poin mampu aku tembak dengan orang.